kita ada 8 tuntutan untuk Anwar ambil perhatian. Tuntutan pertama adalah minyak, ya. Kita nak dia turunkan kembali harga diesel dan jangan naikkan RON 95 dan juga gas. Nombor dua adalah isu yang amat besar yang ramai orang tak sedar. Benda ini telah menyebabkan keluarga yang berpendapatan rendah, dia makin kekurangan wang untuk dibelanjakan. It is a very simple issue pasal beras putih tempatan. Beras ni dah hilang, gone missing for a year now. Yeah? So kita nak dia kembalikan bekalan beras tempatan tanpa kenaikan harga dan bela nasib pesawah. Yeah. Yang ketiga, dia berkaitan dengan isu rakyat yang tercicir kerana impak COVID-19. Saudara-saudari, rakan-rakan daripada media, selepas COVID-19, wujud satu segmen masyarakat. Mereka ni ramai berumur 40 ke 50 lebih tahun. Mereka ini selepas COVID, pendapatan mereka berkurangan. Sama ada kerana mereka dibuang kerja atau mereka bisnes mereka tak menjadi dan macam-macam lagi. Dan mereka ini adalah golongan rakyat yang tercecer yang memerlukan perhatian. So di bawah isu ini kita ada dua. Satu, kita nak kerajaan ambil tindakan segera mengatasi masalah kemiskinan bandar yang semakin meruncing seperti yang dilakukan oleh UNICEF dalam kajian ini bertajuk Ranjau Sepanjang Jalan. Ya, 50% rakyat berpendapatan rendah, diorang tengok tahun 2023 kewangan dia lagi teruk daripada 2022. 78% keluarga berhadapan dengan masalah kos untuk hantar anak-anak pergi belajar. This is something serious. And yet, since May, bila benda ini telah diterbitkan, laporan ini diterbitkan, kita dapati kerajaan is so muted about the response. Dan di bawah isu rakyat tercecer, kita nak kerajaan luluskan tuntutan kumpulan pencarup yang memerlukan pengeluaran KWSP untuk meneruskan kehidupan. Tiap-tiap di saat ini, kerajaan cuba menggunakan KWSP beli saham MAHB lebih mahal daripada pasaran supaya mereka boleh serah harta negara kepada GIP. That is a total nonsense. Kau nak mengkayakan kapitalis, rakyat kau ada lagi 100 ribu yang terkesan. Kita punya tuntutan untuk yang keempat ialah mengenai kos sara hidup. Kos sara hidup semakin tinggi. Lebih-lebih lagi, lepas diesel saja hari itu, anda boleh tengok harga seperti sayur naik sampai 88%. Kemudian, kita nak mereka berhenti memanipulasi data ekonomi. Start telling the truth about inflation. Jangan gunakan jualan rahmah, seperti mana yang dibuat sekarang, untuk memanipulasikan data inflasi supaya data inflasi itu nampak rendah. Kita bukan bodoh. Kelima, adalah benda yang sangat kita takut. Sebab tahun lepas telah diluluskan di Parlimen pelaksanaan kertas putih kesihatan. Batalkan pelaksanaan kertas putih kesihatan yang bakal menswastakan perkhidmatan kesihatan awam. Yang keenam, peruntukan kewangan setara untuk semua wakil rakyat. Kita nak kerajaan wujudkan undang-undang peruntukan kewangan setara dan adil untuk semua wakil rakyat, parti pemerintah atau pembangkang. Nombor tujuh, saya rasa ini mungkin media akan tengok satu benda yang menarik, iaitu bebaskan hak bersuara. Kita nak kerajaan hentikan bisu rakyat yang henti bisukan rakyat yang meluahkan pandangan dan kritikan terhadap kerajaan. Henti benamkan akaun dan kandungan pengkritik kerajaan di media sosial. So, the last yang kita nak, nombor lapan, adalah kedaulatan ekonomi. Kita nak kerajaan hentikan polisi-polisi IMF yang menekan rakyat dan menjarah aset negara. Kita nak maklumkan kepada rakyat, pertamanya, mana-mana perhimpunan, mana-mana perkumpulan, mana-mana gathering of people untuk menyatakan kritikan atau membuat kenyataan-kenyataan ataupun membuat lontaran pendapat, itu dibenarkan melalui proses undang-undang. Dan bukan sahaja ianya dijamin di bawah Perlembagaan Persekutuan kita, Perkara 10, tetapi ianya juga regulated ataupun terdapat di bawah Akta Perhimpunan Aman 2012
iaitu Akta 736. Apa yang kita nak sampaikan kepada pihak masyarakat dan juga kita nak sampaikan kepada pihak berkuasa, kenapa tunggu lama sampai tahap macam ini? Kerana undang-undang membenarkan rakyat Malaysia berkumpul. Undang-undang membenarkan rakyat Malaysia berhimpun. Dan undang-undang juga membenarkan rakyat Malaysia menyatakan pendapat mereka setuju ataupun tidak setuju dengan mana-mana kerajaan. Dan ini jelas. Maka dari segi undang-undang, penganjur telah buat keputusan akan meneruskan juga dengan program. Come what may, we will still proceed dengan demo rakyat lawan Anwar 29 hari bulan Jun 2024, 4:30 petang. Kepada pihak berkuasa, kita ucapkan terima kasih kerana fasiliti pergerakan dalam permohonan. Tetapi kepada Ketua Polis Kuala Lumpur, kepada Ketua Polis Negara, kepada Menteri Dalam Negeri, tugas polis tidak berhenti sekadar memproses pemakluman. Tugas polis menurut undang-undang adalah to facilitate the protest. Ini adalah keputusan yang pernah diberikan di Mahkamah Rayuan di dalam kes berkaitan protes oleh PKR sendiri sebelum mereka berada dalam kerajaan. Nama saya Aidil Yunus dan saya bersedia untuk menghadapi apa-apa tindakan daripada pihak berkuasa.